Seterusnya kita masuk kepada tulisan ma. Tulisan daripada kolom ma. Ma, mi, mu, me, mo. Okey. Huruf yang pertama ialah ma. Tomeru. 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 Ma. Mi. Tomeru. Harau. Mu. Tomeru. Harau. Tomeru. Tomeru. Harau. Tomeru. Tomeru. Harau. Me. Seterusnya huruf mo. Berusai so. Ah, komen. Mo. Harau. Tomeru. Tomeru. Okey, untuk kolom ma. Untuk kolom ma pula. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Seterusnya kita akan lihat kolom ba, pa dan ma. Okey, untuk kolom ba dan pa, tulisan dia sama sahaja dengan kolom ha. Tetapi untuk kolom ba, kita akan tambahkan ten-ten. Dan kolom pa, okey, ini yang baru, kita akan tambahkan maru. Maru maksudnya bulatan. Okey. Sebagai ganti untuk ten-ten, untuk kolom ba. Untuk kolom pa, dia akan ditulis dengan maru. Okey, bulatan. Ba. Bi. Bu. Be. Bo. Okey. Sama dengan tulisan di kolom ho. Sama dengan tulisan di kolom ha. Tetapi kita letakkan ten-ten. Untuk kolom pa pula, sama dengan tulisan di kolom ha. Tetapi kita tambahkan maru. Pa. Pi. Pu. Pe. Po. Dan seterusnya kolom ma.
ma, mi, mu, me, mo. Okay, latihan ini adalah untuk huruf hiragana ba, pa dan ma. Yang pertama ialah mabataki. Mabataki, kelipan mata. Ma, ba, ta, ki. Seterusnya, musubi, simpulan. Musubi, simpulan. Ataupun kalau kita omusubi, letak o kat depan, omusubi. Ini juga bermaksud onigiri. Mu, su, bi. Seterusnya ialah peko-peko. Peko-peko ni ialah bila kita nak kata perut kita dah lapar. Okey. Onaka peko-peko. Okey. Onaka, perut, peko-peko. Bunyi perut kan. So, perutnya lapar. Pe ko pe ko. Peko-peko. Seterusnya, mezamashi doke. Okey, doke ni datang daripada toke yang bermaksud jam. Mezamashi ialah untuk bangun. Okey, jam yang digunakan untuk bangun daripada tidur. So dinamakan jam loceng. Me za ma shi do ke i. Mezamashi doke. Seterusnya ialah momo, buah peach. Okey, buah peach. Mo, mo. Seterusnya ialah mabo tofu, tahu mabo. Mabo, do, fu. Seterusnya ialah hoppeta yang bermaksud pipi. Ho, hoppe, hoppeta. Dan yang terakhirnya ialah habuk. Ini ialah kata kerja yang bermaksud mengecualikan. Okey, kecualikan. Ha, bu, ku. Dalam video yang seterusnya, kita akan tengok pula hiragana daripada ya, ra, wa, o dan